Halo, selamat pagi. Salam sejahtera anak murid-murid calon-calon SPM tahun 2020. Okey, selamat berjumpa semula kita pada siri pecutan akhir kimia SPM 2020. Ya, seperti mana yang dijanjikan, hari ini adalah siri yang terakhir tapi bukanlah pembelajaran yang terakhir ya. Okey, siri yang terakhir kamu belajar bersama-sama dengan 10 orang guru hebat di Malaysia. Okey, cikgu nak masukkan, buat sedikit iklan dan juga ucapan dahulu. Okey, seperti mana anda lihat di sini ada 10 orang guru ya. 10 guru yang terlibat dalam pecutan kimia akhir tahun SPM 2020 ini. Jadi siapakah mereka? Kita lihat. Okey, mereka adalah daripada Cikgu Ramzi bin Rahim. Bagi sedikit tepukan. Kita ada Cikgu Mariam binti Sulaiman. Kita ada Cikgu Wong Hiting. Kita ada Cikgu Noriza binti Awang yang sporting. Dan saya, Cikgu Lisa Im. Okey, ada 5 orang lagi. Siapa mereka? Ya, mereka ada Cikgu Hairul Nizam bin Omar. Ya, kita ada Cikgu Chai Tek Kiong ataupun lebih terkenal dengan Cikgu Patrick. Ya, kita ada Cikgu Bear Cik Sim, Cikgu Senior. Kita ada Cikgu Komati. Dan kita ada Cikgu Evelyn binti Samajus. Okey. So, seperti mana yang kamu tahu bahawa selama ini telah 7 siri ya telah berjaya dijalankan oleh guru-guru hebat ini. Jadi, kalau sesiapa ataupun anak-anak calon-calon SPM 2020 ini yang termiss ya mengikuti live, kamu boleh pergi kepada YouTube ya. Nanti cikgu akan sharekan semua link itu. Okey, pastikan kamu tidak ketinggalan. Di situ kita ada kertas 3, kita ada semua tajuk daripada tingkatan 4 sampailah tingkatan 5. No topic is left behind. Okey? So hari ini bersama-sama anda akan mengikuti tips daripada guru-guru hebat kimia ya daripada siaran ini. Okey. Jadi siapakah yang ada bersama kita hari ini? Okey. Ya, kita ada okey, kita ada Dr. Mariam, kita ada Cikgu Patrick, kita ada Cikgu Ivan dan kita ada Cikgu Bear. Okey, selamat pagi cikgu-cikgu. Ya, cikgu-cikgu, mungkin selamat kita nak bagi selamat ucapan dengan murid-murid dulu. Okey. Okey, kita lambai-lambai dekat murid-murid kita sama-sama. Lambai juga. Okey. Lambai je lah. Okey. Jadi, kita ada beberapa orang guru yang akan kamilah. Okey. Semua guru hebat ini memang kita ambil masa untuk menyediakan sedikit lah. Bukan soalan spot ya. Jangan salah faham ya. Kami hanya menyediakan panduan pembelajaran supaya memudahkan semua kerja anak-anak sahaja ya. Ingat ya, bukan soalan spot. Kalau kan nak ataupun hendak soalan spot, nah, kena pergi cari cikgu sukan lah ya, cikgu PJ awak. Kami bukan cikgu PJ, tak boleh bagi spot. Kami hanya boleh bagi fokus ataupun shortcut-shortcut ataupun cara-cara macam mana nak tulis jawapan tu lebih kepada bahasa kimia. Jangan guna bahasa bahasa Inggeris ke bahasa Melayu yang berbunga-bunga. Tapi satu pun tak betul. Ya? Yeah? Okey. Tanpa melengkan masa, saya akan jemput apa ni, Dr. Mariam ya. Dr. Mariam akan memulakan perkongsian beliau pada pagi ini. Okey, Dr. Mariam dipersilakan. Macam mana ni? Saya kena share ya? Sudah. Tak, macam mana saya nak, saya tak boleh conteng kalau macam ni. Saya tak boleh conteng kalau macam ni. Boleh. You tengok you punya PowerPoint. Oh ya. Yeah. Okay. Itu yang PowerPoint. Okay. Minta maaf ya. Tengok cikgu sampai dia dah lupa. Excited sangat ni. Tak lupa dah macam mana nak started kan. Okay, sabar. Okay. Okey. Okey, so terima kasih semua kerana masih mengikuti cikgu-cikgu hebat ini. Tak adalah hebat sangat kan, tapi kita nak cuba bantu pelajar, okey. Okey, sebenarnya assalamualaikum dan selamat pagi and good morning and hello and hi everyone.
Okay, pagi ni memang semangatlah sebab lagi dua hari saja kita nak apa exam kimia kan. Okay, so saya ditugaskan untuk bercakap tentang structure of atom sampailah chemical bond. Doktor, sorry. Doktor nak buat slideshow ke tak? Saya nak buat slideshow sekejap je. Okay, kita tengok. Okay, saya ambil 10 minit saja. 10 minit pun lama lah, tak sampai 10 minit lah. Okay, kita start dengan structure of atom. Okey, apa yang awak perlu tumpukan di sini yang kita selalu kehilangan markah kan, saya dah letak ada ada 5 subtopik yang awak kena tumpukan. Misalnya structure of atom, maybe you selalu you kena tengok sikit macam mana nak drawing state of matter ataupun drawing the arrangement of atoms untuk liquid. This is how you should draw, dia mesti melekat sebab dia masih lagi apa? Closely packed, dia tidak boleh berasing macam gas, okay? Okay, and then yang kedua adalah bila kita tengok, you kena tumpukan pada melting and freezing point of naphthalene. Okay, biasanya soalan yang kita selalu tanya adalah tentang why? Why temperature constant pada melting point ataupun freezing point? So this is the answer. Okay, kenapa dia constant semasa melting point? Kerana pada masa ini heat energy was absorbed, you have to write like this, heat energy is absorbed to overcome the force ataupun intermolecular force of attraction between naphthalene particles ataupun between molecules ataupun between, kalau sometimes dia bagi kat awak apa sebatian lain so it's between the particles or molecules so this one important. Okay, yang ketiga adalah maybe saya takut awak lupa tentang standard representation. Okay, so standard representation yang atas tu besar, yang bawah tu kecil Oh no. Ni yang susah ni. Dia bila dia, okay. Okay You tengok sini. 7 ni. 7 is the nuclear number. Yang 3 ini adalah proton number. Just remember yang besar itu adalah nuclear number, yang kecil itu proton number. And then how to draw the electron arrangement dekat topik ni and how to write the electron arrangement. Okay, so dekat nucleus you kena tulis number of proton, contoh 3 proton 4 neutron. Okay, and then you draw it like this. Okay, kemudian last kali tentang isotop. Okay, maybe kita selalu terlupa tentang phosphorus 32. This one is just to, phosphorus 32 adalah isotop untuk mengkaji kadar penyerapan baja fosfat. Okay, so kita habis tentang structure of atom. Okay, kita tengok pula chemical formula and equation. Saya mahu awak tumpukan kepada empirical formula magnesium oxide dan empirical formula of copper 2 oxide. Okay, so saya tulis kat sini antara soalan-soalan yang sering ditanya adalah okay, kalau magnesium oxide dia lebih kepada cara nak kira empirical formula. So here are the tips saya dah letak di sini. Kena tulis, kita panggil kotak ajaib ini. Kotak ajaib ini, kita awak dah tahu dah apa yang perlu ada di sini. Okay, kemudian kalaulah keluar tentang empirical formula of copper 2 oxide. Okay, yang penting di sini adalah awak kena tahu bagaimana nak menghasilkan gas hidrogen. Gas hidrogen adalah tindak balas antara zinc dengan acid sulfuric. Okay, acid sulfuric, kita akan dapat zinc sulfate dan hidrogen gas. Okay, kemudian dia akan tanya kenapa hidrogen ini perlu dikeringkan, apakah perhatian mengeringkan hidrogen. So this one lah, anhydrous calcium chloride. Okay, yang selalu ditanya kenapa kita kena removekan hidrogen gas. Okay, nyatakan satu langkah berjaga-jaga, ini penting langkah berjaga-jaga untuk memastikan eksperimen dijalankan dengan selamat, lebih kepada keselamatan. Biasanya kita akan jawab bahawa kita nak kena remove of air, mengalirkan udara keluar supaya tidak meletup lah kan, tidak menghasilkan letupan lah. Ataupun bagaimana nak keluarkan hidrogen gas adalah dengan mengalirkan gas hidrogen beberapa minit dalam tiup pembakaran sebelum pemanasan. Okay, ini betul. Okay, now kita pergi kepada periodic table. Okay. So periodic table saya mahu awak tekankan sangat penting. Okay, so this one adalah
Sangat baguslah soalan ni sebab dia ada semua. Okay. Saya nak awak tengok tentang apakah prinsip asas ya untuk menyusun usul dalam jadual berkala, tentulah nombor kuartal kan. Okey, kemudian yang kedua, apakah perubahan ataupun perubahan praktis apabila merentasi kala ketiga dari kiri dan ke kanan? Okey, biasanya dia akan tanya tentang kenapa atomic size decreases across the period 3. Ni ya, ni. Okey, biasanya kita akan jawab bahawa kenapa dia semakin mengecil eh? Kerana bilangan proton bertambah apabila merentasi kala dari kiri ke kanan. Yang penting adalah bila merentasi kala, daya tarikan nukleus terhadap elektron dalam petala bertambah. Kenapa dia bertambah? Because proton number bertambah kan? Proton number bertambah, saiz atom pun akan berkurang kerana daya tarikan nukleus terhadap elektron akan bertambah. Okey, yang ni awak dah faham. Cuma kita nak tulis balik saja. So biasanya kalau dia tanya kenapa klorin dengan bromin, ambil satu aplikasi ya, klorin dan bromin, kenapa klorin ini lebih reaktif daripada bromin? Why klorin is more reactive than bromin dalam kumpulan 17 group 17 eh? So kita boleh jawab ya, kerana saiz atom klorin itu lebih kecil dari bromin. Okay, down the group 17 size of bromine is larger, lebih besar berbanding klorin, maka bila lebih besar lebih sukar untuk menerima elektron. Tapi jika kita nak bidas tentang kenapa klorin lebih mudah menerima elektron, kita akan beritahu bahawa size atom klorin lebih kecil dari bromin, maka atom klorin lebih mudah menerima elektron. Okay. So ada sekali bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Okay, last sekali ya. Tentang chemical bonds. Okay, chemical bonds. Okay, ini chemical bonds ni. Okay. Saya harap awak boleh membezakan. Ya, membezakan yang mana sebatian ion, yang mana sebatian covalent. Bentuk dia macam mana. Okay. Dia punya bagaimana bentuknya. Okay. Dia ada charge dia. So kalau boleh awak mestilah boleh menerangkan bagaimana pembentukan ikatan ion. Ada empat poin ya yang awak namakan ya. Okay. Biasanya yang paling bagus adalah, okay, saya suka yang bahasa Inggeris ni ya, yang bahasa Inggeris ni. Okay, setiap kali awak menerangkan bahawa awak kena start dengan apakah susunan elektron bagi logam iaitu metal atom dan apakah susunan atom bagi non-metal element. Metal element sebab ionic metal dengan non-metal. Okay, yang ni sana. So di sini apabila awak menerangkan, jangan tinggal eh. Jangan tinggalkan bila you cakap donate ataupun derma dua elektron valent. Di sini beritahu bahawa ada ion X2 positif terbentuk diikuti dengan apakah dia punya formula. Okay, formula ion untuk X menjadi X2 plus plus elektron. Okay. So you boleh tulis complete macam ni, awak complete boleh dapat A plus. Okay, okay. Ataupun Y atom with an electron arrangement of 2-6. Jangan lupa nyatakan electron arrangement, boleh akan accept 2 electrons to achieve stable electron arrangement. Again, you write the dia punya electron arrangement 28 and then charge dia 2 negative ion form and then tulis dia punya chemical formula ataupun chemical equation. Kemudian yang sangat penting adalah yang last ni pelajar suka tertinggal, okay. X2 plus dengan Y2 negative are attracted to each other by a strong electrostatic forces. Ataupun dalam bahasa Melayu, Dr. Maria. Dr. Maria. Yes. Slide tak bergerak. Hah? Slide tak bergerak. Bukan set, oh, bukan slide 5 sekarang ni eh? Bukan. Okey, sekejap. Tak bergerak ke? Saya baru perasan. Saya tadi buat pertemuan. Yang ni nampak tak? Okey, dah. Nampak eh? Yang ni? Yang ni dah cakap ke tadi? Okey. Bergerak ke tak ni? Okey. Sekarang dah nampak jadual berkala.
Okey. Oh, tadi tak bergerak ya? Saya tak perasan. Saya buat urusan lain. Ya. Okey. Kita patah balik ya. Kita tengok jadual berkala. Yang saya terangkan tadi adalah merentasi kala ketiga dari kiri ke kanan. Okey, saiz atom berkurang. Mengapa? Kerana bilangan proton bertambah apabila merentasi kala dari kiri ke kanan. Yang penting adalah ini adalah poin-poin yang you kena nyatakan eh. Daya tarikan nukleus terhadap elektron dalam petala bertambah. Okey, so sekarang ni yang sangat penting adalah ni soalan kenapa kumpulan 17 ni eh, kenapa klorin ini lebih reaktif berbanding bromin? Kerana saiz atom klorin itu adalah lebih kecil. Ingat eh, untuk halogen yang di atas itu lebih kecil, yang di bawah lebih besar. Bila dia lebih kecil, bila saiz atom klorin ataupun saiz atom fluorin lebih kecil daripada bromin atau lebih kecil daripada iodin, klorin mereka tu akan lebih mudah menerima elektron. So this one is very important ya, menerima elektron. Okay, last kali adalah chemical bonding. Okay, ini adalah gambar rajah eh, gambar rajah untuk ion kami apa sebatian ion. Ini adalah gambar rajah untuk sebatian covalent eh. Okay, awak tengok balik ya. Eh. Yang penting di sini adalah apabila kita menerangkan tentang atom X donates elektron. Okay, dalam essay ini you kena nyatakan apakah dia punya electron arrangement, berapa banyak dia donate elektron untuk mencapai susunan elektron octet ataupun stable octet electron arrangement, dan nyatakan dia punya elektron ataupun susunan elektron selepas dia hilang dua elektron, dua valence elektron. Dan you kena tuliskan X2 plus ion terbentuk, dan akhir sekali tuliskan dia punya chemical equation. Okay, X kepada X2 plus plus 2 elektron ataupun half equation. Okay. Gitu juga untuk Y atom, bagaimana kita mendapat anion, empat-empat perkara kena ada. Dan last sekali adalah you kena nyatakan cation X2 plus dan anion 2 negatif akan attracted to each other. Yang ni yang suka pelajar suka tinggal eh. By a strong electrostatic forces. Dan finally conclusion, you kena beritahu ionic compound XY terbentuk. Begitu juga dalam bahasa Melayu, daya tarikan electrostatic yang kuat akan terbentuk di antara ion Na plus dan ion klorida menghasilkan ikatan ionik NaCl. Okey, untuk covalent ini saya selalu tanda memang budak suka tertinggal apa. Okey, yang penting adalah dia suka tertinggal atom W menyumbang 4 elektron dan atom Y menyumbang 1 elektron bagi perkongsian. Ingat, perkongsian mesti sumbang, bukan perlu, bukan needs eh. Sumbang eh untuk perkongsian eh. Dan akhirnya kita tengok balik pada gambar rajahnya, kita nampak bahawa satu atom W berkongsi 4 elektron. Nyatakan berapa elektron ini eh, membentuk molekul covalent dengan formula WY4. Ada satu W, ada 4 Y. So itu saja yang perkongsian saya. Okay, so good luck eh. Saya harap semua pelajar boleh dapat 15 markah yang pertama tu, semua orang dapat. Okey, sekian, terima kasih. Dr. Mariam, sorry. Dr. Mariam boleh pergi balik kepada slide yang kedua, ketiga sekejap tak? Tadi sebab ada kesilapan teknik itu. Slide ke kejap ah. Slide yang kedua tadi. Selepas you punya cover, first this one, mungkin nak stresskan. Okay, this one yang saya nak stresskan adalah okay, pada bahagian yang kita tengok balik diffusion, kita tengok balik keadaan state of matter, bagaimana kita nak melukis liquid eh. Yang liquid ini tidak boleh terpisah, dia mesti closely packed, dia mesti melekat eh. Okay, ataupun apa dia closely packed dalam bahasa Melayu? Berdekatan lah. Berdekatan. Okay, close dalam bahasa Inggeris, closely packed. Okay, kemudian dalam keluk, okay, keluk naftalina ni yang penting biasanya dia akan tanya dekat sini, kenapa dia constant? Kenapa suhu tidak berubah? Kerana pada masa ni yang penting adalah
tenaga haba diserap ataupun semua tenaga haba diserap to overcome the force ataupun intermolecular force of attraction. Yang ni yang suka tertinggal ni, between naphthalene particle ataupun between naphthalene molecule, okay, untuk mengatasi daya tarikan antara zarah molekul ataupun molekul naphthalina. Okay, so yang ni jangan lupa, perwakilan PRY ataupun standard representation. Ada orang dah lupa, anak murid saya dah lupa apa benda cikgu, the standard representation. Okay, atas itu adalah nucleon number, yang bawah itu adalah proton number. X ini adalah simbol, simbol atom, Cu ke Mg ke and so on. Okey, yang ni pula bagaimana kita nak melukis susunan elektron dan menulis, okey? So dekat tengah ni jangan lupa letakkan bilangan proton dan bilangan neutron, dan setiap petala itu kena isi dengan lukisan begini, okey? Kemudian yang akhir sekali isotop. Okey, ada mungkin tak ingat nah, iodin 131, kobalt 60, sodium 24, fosforus 32, karbon 14. Ini awak tengok balik. Yang saya ingat ni fosforus 32 ni untuk mengkaji kadar penyerapan baja fosfat. Okey. Okey, yang ni. Yang ni terlepas ke tadi? Ya. Okey. Formula dan persamaan kimia, awak fokus kepada formula empirik eh. Salah satulah ya, biasanya akan ditanya ataupun dia akan tanya kedua-duanya dan membuat perbandingan. Okey. Biasanya kenapakah empirical formula untuk magnesium ribbon kita boleh gunakan crucible, dan kenapakah yang cuprum 2 oksida ni kita kena gunakan radas begini, okey? Okey, yang ni sesuai, yang radas crucible ni sesuai untuk metal ataupun logam yang reaktif saja, magnesium dan ke atas, okey? Tak termasuklah yang sodium dengan potassium dan lithium kan? Okey. Yang ini pula sesuai untuk gas hidrogen, akan menurunkan copper 2 oxide. Jadi dia sesuai bagi copper 2 oxide ataupun plumbum ataupun logam yang berada di bawah hidrogen, kita sesuai gunakan kaedah ini. Okay, so yang selalu ditanya adalah mengapa, okay, yang ni okay, kalau magnesium ribbon ni senang sajalah, dia selalunya adalah bagaimana kita nak mengira formula empirik. Jangan lupa dia ada 1, 2, 3, 4, dia ada 5 komponen, okay? Apakah elemen, berapakah mass dia, number of mole dia, nisbah mole teringkas dan formula empirik. Saya rasa ini dah cukup mahir dah budak-budak, okay? So yang ni yang mungkin kita terlupa adalah bagaimana nak menulis equation zinc dengan asid sulfurik, dapat zinc sulfate dan gas hidrogen, okay? Kemudian kenapa alat radar begini, dia ada precautionnya sebab bila kita menggunakan gas hidrogen kan dia boleh meletup, jadi kita kena keluarkan gas hidrogen tu. Tapi bagaimana nak keluarkan gas hidrogen yang berlebihan? Selalunya dia akan tanya state one precaution kan? Okay, you boleh jawab to remove all air ataupun to flow hydrogen a few minutes to the combustion tube before heating, ataupun menyingkirkan udara beberapa minit dalam tube pembakaran sebelum pemanasan. Saya rasa itu saja kot yang tertinggal eh. Baik, terima kasih. Ini pun sudah laju sangat eh, nak habiskan 10 minit saja kan. So 4 slide ni cikgu just prepare untuk awak beri tumpuan kepada asas kita punya basic ni ya, 5 chapter tu. Okay, thank you very much. Okay, terima kasih Dr. Mariam, perkongsian yang sangat baik ya. Dah bagi tips-tips lah. Okay, sekarang ni giliran saya pula lah untuk memberi perkongsian berkenaan dengan tajuk acid-base salts and electro chemistry. Jadi perkongsian saya tak adalah menceritakan satu persatu lagi macam mana nak tulis. So if you want to see the detail about the acid base and salts, or maybe you want to know more about electrochemistry, you can watch our past series. Okay, kita dah bincangkan benda ini pada siri yang keempat. Electrochemistry will be siri number 4. The acid base will be siri number 6. You can check the video again. Okay, so here I would like to talk about. Sekejap,
Okay, so untuk slide saya, first kali revise baliklah acid, base and salt. So as you know, acid, base and salts, they are ionic equation lah, except the hydrogen chloride is a covalent compound. So but it can ionize in water to form the hydrogen ion and the chloride ion. Okay, so this is starter. Okay, so here cikgu summarize lah apakah tajuk-tajuk ataupun bahagian-bahagian yang kamu kena fokus lah. Okay, ini adalah biasanya soalan-soalan SPM itu dia akan tanya kamu not say all outside the syllabus. It will be among between your syllabus only. So, di antaranya definasi ya seperti yang cikgu dah kongsi pada siri yang keenam hari itu, definasi apa itu acid, base, ya, salts, larutan piawai, sifat kimia, soalan yang perbandingan antara acid. Contohnya, okay, compare between strong acid and weak acid, monoprotic and diprotic acid. Lepas tu ada juga soalan yang berkenaan dengan pelarut, the solvent. Okay, mungkin dia bagi soalan tu dalam rangsangan, bagi dalam bentuk gambar aja. Okay, I think I forgot. Wait, cikgu dah kongsikan siapa apa tu link untuk bahan ya. Sekejap. Okay. Link bahannya. Okay, saya sambung balik di sini. So, definasilah kamu kena tahu tentang soalan kiraan juga. Okay, soalan kiraan. So, the calculation question will be about like pencairan, dilution or maybe the titration one. Okay, selain itu, fokus juga pada soalan penyediaan garam. So penyediaan garam maybe the garam terlarut or tak terlarut lah. And also don't forget about pengesahan ion. So when you want to discuss or you want to answer about the pengesahan ion, the confirmation test. So the confirmation test is anion, cation. So you don't forget the reagent. So the agent itu adalah seperti natrium hidroksida ataupun ammonia aqueous. Lepas tu ada juga ion-ion. Mungkin ada dua atau tiga ion yang mempunyai pemerhatian yang sama. Jadi kamu kena buat lagi satu ujian khas untuk membezakan mereka. Okay? Dan satu lagi bahagian yang penting iaitu saya yakinlah setiap tahun pun akan tanya punya soalan ini iaitu penguraian haba, heat decomposition. Biasanya pada carbonate or nitrate. Okay? So untuk bahagian ini tak lain tak bukan kamu kena tahu tentang persamaan dia, pemerhatian dia dan juga tentang kiraan. So this one cikgu letak dalam bahasa Melayu and the next page is English lah. Okay, so nak jadi tak adalah yang komplain semua BM ataupun semua English lah. Yeah? Okay, so next. So yang ini bahan-bahan ni semuanya cikgu ambil daripada buku teks sahaja. So here I would like to share with you tentang bahagian garam. Okay, so like garam, at first you must when you want to answer the question about to prepare a salts, you mesti tanya dulu, adakah garam itu garam larut atau tidak larut. Okay, larut ataupun tidak larut. Then you will use the suitable method lah. Yeah, kamu akan gunakan kaedah yang sesuai. Selain pada itu, ini adalah tiga oxide, metal oxide ya, ataupun oksida logam yang perlu kamu ingat warna dia. Okay, contohnya kalau zinc oksida, zinc oxide, yellow to white. You selalu ingat warnanya ialah dari panas kepada sejuk. Okay, zinc oxide is yellow to white. Lead to oxide will be brown to yellow. Okay, and then black. Kalau black itu biasanya kalau chapter 8, yeah, salt dia mestilah copper 2 oxide. Ingatnya tulis copper 2 oxide ataupun lead 2 oxide. Tapi zinc jangan pergi tulis zinc 2 oxide. Okay, dia ada tata cara mengikut sistem IUPAC ya. Okay, seterusnya jangan lupa tentang solubility of salts. So ada banyak di sini. Ni ada banyak cara nak hafal, you find your own way. So pada masa akhir-akhir ini cikgu tak akan ajar kamu cara, nanti kamu akan confused. So you just use your own best way to memorize the solubility of salts. Okay, saya tak akan ajukanlah apa cara yang baru. But the simplest one ada inilah contohnya ada there are three sulfate that not soluble.
ada 3 klorat yang tidak soluble, yang lain-lain semua akan larut dalam air, ya. Okay, so untuk nitrate, you dah mesti tahu untuk nitrate semua garam adalah larut dalam air. Okay, so this is a little bit about knowledge of solubility of salts. Why is important? Because you will use this knowledge to answer question about salt preparation. Okay, so salt preparation, as you know, salt divided into 2 group. Dia ada 2 kan, satu soluble dan satu not soluble, ya, larut dan tak terlarut. And larut itu pula boleh bahagi kepada 2 kategori. So bergantunglah dia masuk dalam kategori apa. Kalau dia masuk dalam kategori KNA, maksudnya kalium, natrium dan amonium, itu kamu nampak saja soalan itu ada burette, yang ada gunakan burette, itu mesti garam, kalium, natrium ataupun amonium. Okay? Kalau peniadaan yang menggunakan asid dan ada serbuk, ada serbuk, itu mestilah garam terlarut tapi bukan kalium, natrium dan amonium. Okey, kalau kamu nampak gambar raja yang dia guna itu ada 2 beaker, nak tuang satu larutan masuk dalam satu itu and then dapat satu larutan dan satu pepejal, satu mendakan, itu mestilah cara untuk menyediakan garam terlarut. So you must have this knowledge, this general knowledge first. Okay, rough picture. Okay, seterusnya kita lihat lebih detail lah. Okay, ini adalah step-step untuk menyediakan garam tak terlarut. Okay, so kalau ada orang yang dia tak boleh hafal perkataan, kamu hafal gambar raja. Okay, ingat gambar raja and then you boleh cantumkan gambar raja itu untuk buat ceritanya lah. Okay, ini adalah garam tak terlarut. Ingat yang garam terlarut, kamu akan nampak permulanya bahan tindak balas tu mesti ada 2 larutan. 2 garam terlarut. Okey, cantumkan hasilnya mesti dapat 1 larutan dan 1 mendakan. 1 precipitate and 1 solution. Okey, next step. So as I say, when you see the burette, itu mesti garam, kalium, natrium ataupun amonium lah. Okey, this one in detail saya tak akan cerita. Okey, so I just give you the rough idea. Another one is the garam terlarut yang bukan KNA. So yang bukan KMA ini, actually you are using the chemical properties of acid. Okay, like last series, cikgu dah cakap kan, dah share kamu, acid boleh bertindak balas dengan logam reaktif, logam oksida, logam carbonate. So to prepare the salts, you can use these 3 ways. But the best one yang tak akan salah, because when you use the metal, ya, kalau kamu guna metal, mungkin ada metal yang susah bertindak balas dengan acid. So the best chemical that you want to use to prepare the soluble salt will be oksida, oxide, ya, metal oxide ataupun metal carbonate. Guna 2 ini pasti tak akan salah. And then how to cerita, you ikutlah langkah-langkah di sini, ya. Yeah? Okay, so di sini cikgu sediakan satu soalan. Satu soalan. Okay, satu contoh lah, satu contoh tips macam mana kamu nak jawab soalan untuk ini, mungkin dalam soalan bahagian C ataupun bahagian B yang 10 markah. Okay, so soalannya mungkin panjang, cikgu ringkaskan lah, iaitu pokoknya you are asked to prepare a salt named cuprum 2 nitrat. So kalau jumpa soalan macam ni, the first question you must ask yourself, adakah ini garam larut ke? Terlarut ke garam tak terlarut? Because when larut or tak terlarut, they will affect you to choose the method. Make sure you choose the correct method lah. Yeah? Okay, so seperti mana kita tahu kalau nitrat itu mestilah garam yang larut. So larut, ingat dia mesti ada guna satu serbuk dengan satu asid. So I want to make cuprum nitrat. So asid itu mestilah asid nitrik lah. So the cuprum you can use cuprum 2 oxide or you maybe can use a powder of copper 2 carbonate. Okay, 10 markah. So di sini cikgu cuba bantu kamu cara untuk mendapat 10 markah. So you belajar ini saja. Nanti dia tanya apa-apa garam terlarut, you guna saja cara ini, tukar bahan itu bersesuaian dengan soalan. Okay, jom kita lihat langkah 1. So langkah 1 itu you cerita tentang macam mana kamu nak uruskan bahan itu. Okay, so might be you say 20 cm³ of acid nitrate. Okay, 20 cm³. Okay, wait, cikgu stop ni sekejap. Saya tak boleh highlight, ya. Okay, I will go here.
Okay, so di sini kamu nampak ada asid nitrik. Asid nitrik, lepas tu bila awak sebut bahan, mestilah awak beritahu saya kuantiti berapalah. Dengan isi padunya, ini adalah isi padu, ini adalah molariti, mesti sebut. And then mesti ada satu bekas. Ha, jangan kata sukat itu saja. Okay, so you ingat kata the action word eh. Dua pergerakan, dua action ataupun kata kerja dia sekali. Ada dua benda, sukat dan tuang. Tak payahlah awak sebut sukat, lepas tu ulang langkah kedua, tuang. Two in one. Sebab masa exam 1.5 jam sahaja. Yeah? Okay, lepas tu langkah yang kedua. Selepas dah tuang dalam, dah tuang dalam bika, apa yang kena buat lagi? So, selepas itu, asid itu perlu dipanaskan. So, nak panas tu kena ceritalah panas macam mana. Panas dengan kuat ke, api yang kuat ke macam mana. So, di sini kita just hangatkan dia saja. Tak perlulah sampai dia mendidih. Okay? So, after that, barulah kamu masukkan serbuk. So, serbuk di sini, soalan saya pilih kuprum 2 oksida. Jadi, mungkin calon yang lain dia nak tulis kuprum 2 karbonat, tak salah. Betul juga. Ya? Asalkan kamu boleh dapat kuprum 2 nitrat. Okay, dimasukkan and then di sini kena beritahu. Kalau soalan yang kamu dah confirm tahu kamu nak masukkan 3 gram, kamu cakap 3 gram. Tetapi bagi kes di sini kita tak masuk 3 gram, kita masuk, sebenarnya kita masuk sikit-sikit ya, satu spatula demi satu spatula sampai dia berlebihan. Yeah? Okay, so untuk jimat masa kalau kamu tak sebut spatula demi satu spatula pun tak apa, tetapi mesti ada perkataan berlebihan di sini. Okay? So maybe in others question the structure, maybe they will ask you kenapa kita nak masuk as, sebut kuprum oksida ni sampai kuprum 2 oksida ni sampai berlebihan. Tujuannya ialah kita, sorry ini auto correct ya, sepatutnya K ya. Sepatutnya kita nak menghabiskan, make sure the acid nitric itu completely reacted. Okay, supaya nanti dia tak tercampur dengan larutan kuprum 2 nitrat yang terhasil. Okay, so seterusnya kita tadi kita dah masukkan kuprum oksida, kita masukkan dia ke dalam asid kan. So sekarang ini kita tak cakap larutan lagi. Kita mula dengan perkataan yang baru iaitu dah jadi campuran. So campuran itu takkan kita nak biarkan saja. So you kena kacau campuran itu. So dekat kata kerja ataupun action wordnya adalah kacau. So bila kacau, kacau dengan apa mesti sebutlah. Takkan kamu nak kacau dengan jari kan? Mestilah kacau dengan rod kaca. Okay, selepas kacau, selepas kacau, ingat balik gambar rejah tadi. Okay, tujuan kita ialah untuk mendapatkan kuprum 2 nitrat kan? Okay, so tadi kita masukkan kuprum 2 oksigen ini berlebihan. So sekarang kita kena turas. Okay, bila nak turas? Kita kena, tadi kita panaskan kan? Kita kena tunggulah dia sejuk lah. Selepas dia sejuk, kita turas. Okay, so hasil turasan itu dipanaskan dalam mangkuk pijar. Okay, sehingga dia tepu. So turas ini mungkin kamu boleh tambah lagi sikit sini tentang oh, cerita tentang corong turas. Gunakan corong turas dan ada kertas turas. Boleh masukkan itu saja. Juga untuk mendapat makan lebih banyak ya, lebih tepat. Okey, selepas itu sekarang tadi kita berhenti dekat perkataan turas. Cerita yang keenam ini mesti ada kaitan dengan turas. Tadi saya turas, so sekarang saya guna perkataan hasil turasan. Dia sambung. Okey? So hasil turasan tadi dipanaskanlah. Apa kenapa nak panaskan? Oh, saya nak dapatkan larutan tepu. Okay, so seterusnya ayat yang seterusnya mesti ada kaitan dengan tepu ini. So larutan tepu nampak tak tadi saya akhir dengan tepu kan? So nombor 7 sekarang saya ulang balik tentang larutan tepu supaya cerita saya bersambungan. So apa saya buat dengan larutan tepu ini? Oh, saya biarkan dia sejuk untuk mendapat habrol lah. So untuk penghambloran. Okay, kita buat sweet and sharp sahaja. Tak perlu panjang lebar. Guna bahasa kimia yang betul lah. Okay, dah tepu, dah ada habrol, apa nak buat? Kenalah habrol itu perlulah dikeringkan dengan menggunakan kertas turas. So tadi cikgu kata ini 10 markah. Sampai sekarang ni kamu hanya dapat 2 markah sahaja. Tetapi mungkin soalan itu dia kata bincangkan penyediaan garam ini so and so dengan termasuklah persamaan kimia. Okey, jadi kalau kes itu biasanya persamaan kimia itu ada 2 markah lah. Okey, so tadi kita guna kuprum 2 nitrat dan kita guna kuprum oksida dan asid nitrik. Jadi persamaan dia mestilah seperti macam inilah. Okey, so di sini cikgu ingin ingatkan semua calon bila kamu tulis persamaan. Tulis persamaan ya, pastikan formula yang warna hitam ni mesti betul. Mesti betul
barulah kamu boleh dapat markah yang pertama. Okey? Lepas itu, kamu balancekan dia, kamu dapat lagi markah yang kedua. Ini satu dan ini markah yang kedua. Bayangkan kalau tadi kamu tak tulis dua di sini, apa jadi? Kalau tak ada dua di sini, ini habis, ini habis. So, dia jadi kosong terus. So, you will only get 8 over 10. Okay, ya, pastikan ya, anak-anak, formula pasti boleh tulis dengan baik lah ya. Mesti baik, bukan baik saja, mesti betul. Perfect. Okay? So, seterusnya kita lihat. Okay, ada soalan tentang ini? Saya tak boleh nampak ya, saya kena pergi sini baru boleh sini. Okey, saya ulang balik sini. Ya. Yes. Okey, inilah cara-caralah macam mana kamu tulis. Ya, yes, kamu tulis langkah-langkah untuk penyediaan garam terlarut. Kalau garam tak terlarut macam mana? Kamu tukar saja tadi kita asidkan lepas tu ada panaskan. Tapi kalau untuk penyediaan garam tak terlarut kita tak perlu panaskan. Jadi langkah yang kedua tu tak payah sebut. So kamu akan sukat dua larutan. Okey? So, mungkin kamu akan tulis ayat pertama untuk larutan yang pertama. Lepas tu ulang balik ayat yang pertama untuk menyediakan larutan yang kedua. Ataupun, kamu kalau boleh tulis dengan baik, kamu boleh cantum kedua-duanya dengan menggunakan satu ayat sahaja. Tapi, make sure dia clear lah. Okay, lagi sekali cikgu ingatkan, larutan yang guna itu mestilah larutan piawai. Ha, apa maksud larutan piawai? Larutan piawai itu adalah larutan yang kamu tahu tentang the kemolaran. Okay, you must know the molarity. Okay, so whatever chemical you want to use, make sure if color solution, make sure you mention two things. First, the volume. Second, the concentration. If you want to use a solid, make sure you mention about the quantity. Either you say how many gram or you say half spatula. Right? Kena sebut itu. Okay? So next kita lihat, ya ada satu soalan lagi berkenaan dengan set up apparatus dalam tajuk chapter 7 and 8 lah. Okay, iaitu seperti gambar raja ini, iaitu heat decomposition on the metal carbonate. Okay, jadi cuba komen ya, boleh komen tak tentang gambar raja ni? Adakah gambar raja ni betul ataupun perlu diperbaiki lagi? Okay, ada komen dekat chat. Okey ya, ada sedikit kesilapan di sini yang selalu calon buatlah. So cikgu tunjukkan di sini, bila kamu tulis lukis gabus, jangan buat gabus yang macam ini. So nah ini nampaknya macam dia tertutup. Okey, jadi gas tak boleh keluar. Ada satu lagi di sini, bila kamu masukkan apa delivery tube ya into the lime water, make sure dia tak potong teruslah garisan itu ya. Okey, so cikgu akan sharekan macam mana kamu lukis yang betul lah, yang lebih baik. Iaitu macam ni adalah lebih baik. Tahu tadi lukis bansam benar kan? Jadi dalam peperiksaan kamu tak perlu buang masa untuk lukis bansam benar dan untuk eksperimen ini tak perlu guna pun retort stand. Kamu boleh guna penyepit sahaja. Okay? So contohnya saya akan lukis seperti ini. Okay? Saya akan lukis seperti ini dan labelkanlah. Ya, kita labelkan. Jadi penduduk bansam saya gantikan dengan arrow dan mesti tulis heat. Lepas tu labelkan lime water. So ada tiga benda ni wajib dilabelkan. Kena labelkan you punya bahan tindak balas. Kalau boleh tulis dalam nama. Kalau tak sempat tulis formula pun tak apa. And then kena ada heat. Kena ada tuliskan lime water. So sekiranya nak kamu lihat gambar raja ni ya. Lihat pantang larangnya. Yang pertama, kadang-kadang pelajar dia lupa. Dia lukis dia lupa letak heat. Itu dah jadi salah. Kosong terus. Sebab tidak berfungsi. Lepas tu yang kedua, pastikan gabus itu, laluan untuk tube itu tidak tersumbat. Make sure it's clear. Lorong, ada lorong untuk gas keluar. Okay, lepas tu make sure that the tube, deliver tube must emerge into the lime water. Ramai pelajar dia lukis dia tertinggal. Ataupun ada yang kadang-kadang dia terlupa luka lukis gabus. Okay, tengok gabus ya. Yang tabung uji yang pertama yang panas tu ada gabus. But the lime water itu tak ada gabus. Jangan salah anggap di sini ya. Okay. So at the same time, cikgu sharekan juga pemerhatian lah. Kalau buat eksperimen ini, pemerhatian ini adalah
green solid turns black. Okay, copper to carbonate itu adalah green and copper to oxide is black. So you dapatlah pemerhatian. So when you write pemerhatian, make sure you write from initial to final. The initial is green solid, the final is black solid. And the lime water, because got lime water, right? You can say lime water turn milky or turns chalky. So itu adalah cara kamu tulis pemerhatian. Initial to final. Okay, so initial to final. Ya, saya ulang. Okay, seterusnya cikgu pergi kepada tajuk yang keenam lah. Okay, iaitu tentang electrochemistry. So untuk electrochemistry, cikgu dah senaraikan di sini bahagian-bahagian yang perlu kamu fokus. Okay, bahagian-bahagian yang kamu fokus. Itu ini adalah soalan yang biasa ditanya dalam SPM. Jadi kamu kena take note lah. Kena terkatam bahagian ini, iaitu definasi. Definition of electrolysis. Okay. Factor. Ada tiga factor kan? Concentration of electrode, the position of ion at the ECS. Okay. Tiga factor ini pasti akan keluar satu soalan. Yeah. Okay. And then half equation. Persamaan setengah di anode dan katod itu pun mesti tahu tulis. Jadi cikgu tak huraikan dengan banyak, cikgu bagi contoh sahaja, iaitu kalau di anode itu mestilah yang LEO tu maksudnya loss electron oxidation. Kalau di katod mesti nampak dia terima elektron. Gain electron is reduction. Okey, inilah contohlah. Okey, kalau nak lebih detail boleh lihat video yang siri yang keempat ke tak silap saya. Okey, selepas kamu tahu ini, kamu juga kena tahu mungkin juga soalan yang akan tanya electrolysis, tetapi dia tanya soalan application, the users. Users ada tiga ini. So selalu yang lebih popular tu ada electroplating and purification lah. Okey, itu ialah bahagian electrolysis. And then another part is about voltage cells. Okey, yang sel kimia. So sel kimia yang popular lah, selalu dia tanya, selalu keluar dalam SPM, kertas 1, kertas 2 ataupun kertas 3, adalah pasangan zinc dengan kuprum. Okey, pasangan zinc dengan kuprum dan mungkin jugalah, mungkin juga pasangan argentum dengan kuprum. Baca dua-dua ini. Okey. So, okey, ini adalah gambar rajah supaya kamu refresh baliklah apa itu electrolysis. So, electrolysis ada dua jenis yang kamu belajar, iaitu satu ialah leboran. Okey, leboran contohnya molten lead to bromide. Okey. Macam mana dia berlaku detail, kamu boleh refresh back, buka balik nota kamu tengok semula ya. Okay, so cuma di sini cikgu nak ingat kalau molten hanya ada dua ion sahaja. Contohnya kalau lead to bromide, maksudnya kita hanya ada ion lead dan ion bromide sahaja. Okay, dia tak ada ion hydroxide and ion hydrogen. Itu hanya berlaku dalam aqueous solution. Ingat ya, kalau molten hanya ada dua ion sahaja. Okey, sekarang kita tengok aqueous solution. So aqueous solution, contohnya di sini cikgu bagi satu contoh lah, bagi satu contoh, iaitu mungkin dia akan tanya tentang electrolysis yang menggunakan saturated concentrated ya, cikgu dah tukar kepada perkataan concentrated sodium chloride. So ini adalah gambar rajah yang menunjukkan apa yang akan berlaku lah kalau kita jalankan eksperimen ini. So you go and study about this topic. Okay. So, di sini faktor ini saya dah ulangkan tadi kan. Contohnya, ini adalah tentu faktor concentration. So, kalau soalan ni keluar, kalau saya kata kalau ya. Kalau keluar, biasa je lah kamu boleh survey balik past your question. So, dia mesti akan tanya kamu tentang half equation, the anode cathode, bagi pemerhatian. Lepas tu, mungkin dia ulang eksperimen yang concentrated, dia ulang dengan dilute and then suruh kamu predict observation ya, yeah, kalau ulang dengan solution yang lain. Okay, sebab kita nak dapatkan pemikiran higher order thinking itu, soalan Hodge itu ya. Yeah. Okay, ini satu contoh electrochemistry faktor concentration. Okay, seterusnya ini juga electrolysis, iaitu yang melibatkan kuprum 2 sulfat. Jadi untuk electrolysis, kamu kena tahu dua solution inilah, iaitu sodium chloride, ya, natrium klorida dan juga larutan kuprum. Larutan kuprum itu dia mungkin boleh bagi kuprum 2 sulfat, kuprum 2 klorida ataupun kuprum 2 nitrat. Tiga ni saja, tak ada kuprum 2 karbonat. Cuba boleh tulis dalam chat, kenapa tak ada, kita tak boleh guna kuprum 2 karbonat.
Okey, cuba tulis di situ. Nanti cikgu-cikgu lah akan jawab. Cikgu tak jawab ya. Okey, so kamu boleh guna, mungkin soalan tu akan guna, saya ulang, kuprum 2 sulfat, kuprum 2 klorida ataupun kuprum 2 nitrat. Okey, jadi gambar aja untuk set up ini ada dua jenis lah. Jadi kamu kena biasakan. Ada satu yang mungkin dia terbalikkan sel itu sebab nak kutip gas. Okey, ada kalanya satu saja tabung uji digunakan. Ada kalanya dua tabung uji digunakan. Okey, dan ada kalanya dia tak guna tabung uji, dia buat yang simple itu, yang biasa itu. So kamu kena tahu jugalah. Ya? Lepas tu elektrod yang biasa digunakan itu adalah karbon. Kadang-kadang dia tak label karbon, dia kata grafite. Grafite dengan karbon itu sebenarnya sama saja. Ya? Okay. So di sini cikgu nasihatkan, ini tak macam AdMax ya, dia ada bagi formula semua kan. So kimia hanya diberi jadual berkala. Jadi untuk electrochemical siri ataupun ECS itu kamu kena hafal sendiri. Okay, kena hafal sendiri. So contoh, inilah contoh-contoh soalan lah. Okay, last sekali. Ini dah habis lah, dah last. Iaitu tentang sel kimia. Tadi kita cerita tentang sel electrolysis. Sekarang kita masuk last part, iaitu sel kimia. Kena tahu sel kimia ini ada dua contoh. Satu yang menggunakan pasu beliang, ya, porous pot. Satu yang menggunakan salt bridge. Jadi hari ini cikgu hanya tunjukkan yang porous pot sahaja. So kalau sel kimia, macam mana saya nak bezakan sel kimia dengan sel electrolysis? Sangat mudah. Kamu tengok sel kimia, dia mesti ada V, voltage cell, ada voltmeter. Kalau electrolysis, dia mesti ada battery. Itu beza dia. Ya? Itu beza dia. Okay, so di sini biasanya kamu kena tahu mana satu terminal negatif dan positif lah. So ada negatif dan positif, maksudnya 50-50. Okay, jadi senang saja kamu ingat yang negatif itu, kalau kamu hafal siri kereaktifan itu, kalau logam yang di sebelah atas yang lebih elektropositif itu mesti terminal negatif. Negatif itu akan ada proses pengoksidaan. Yeah? Okay, seterusnya ini saya dah tambahkanlah negatif because zinc. Apa sebab zinc itu negatif? Terminal negatif. Jawapan dia ialah kita kata zinc itu lebih elektropositif daripada kuprum, ataupun kita kata zinc lebih reaktif daripada kuprum. Okay, so itu saja daripada saya. Good luck on your exam. Okay, jadi anak-anak, saya berharaplah anda semua boleh cuba lagi, ada masa lagi untuk belajar tajuk acid base, garam dan juga tajuk elektrokimia. Okay, sesi sekarang ini saya akan serahkan kepada, saya akan jemput Cikgu Eva untuk memberi perkongsian beliau. Cikgu Eva kena share screen dulu. Yeah. Okay, terima kasih Cikgu Lin. Okay, sekejap lah. Yeah. Okey, boleh nampak saya punya screen, cikgu? Ada tapi kosong. Okey. Okey, dah. Okey, dalam bentuk word. Okey, dah. Okey, boleh kan? Boleh, boleh. Mungkin cikgu Iba bagi pesan sikit. Saya just share sikit sajalah, tak banyak. Okey, berkenaan dengan topik yang kemarin kan. Okey, termokimia bab 4 tingkatan 5 termokimia. Okey, so kemarin juga kita sudah bincanglah berkenaan dengan ectothermic, endothermic and then heat of reaction kan. So di sini kalau heat of reaction we focus on the definition, calculation, equation lah, definisi, pengiraan dan juga persamaan. And then energy level diagram kan, gambar raja aras tenaga dan juga fuel value ataupun nilai habar lah. Okay. So di sini saya cuma bincang sedikit sajalah. Okay, tidak banyak, berkaitan dengan ada beberapa soalan lah yang selalu ditanyalah. Okay. Okay, yang pertama soalan dia, kenapa nilai habar penetralan asid kuat dan alkali kuat tinggi daripada asid kuat dan juga alkali lemah ataupun sebaliknya. Okay, what
why the value of heat neutralization between strong acid and strong alkali higher than strong acid and weak alkali or vice versa. So macam mana kita nak jawab? Okay. Ha, asid kuat mengayun lengkap dalam air, tetapi asid lemah mengayun separa dalam air menghasilkan ion hidrogen. Okay. So strong acid ionize completely, but weak acid ionize specially in water to produce hydrogen ion. Okay. And then next point, sebahagian haba yang terbebas dia digunakan semula untuk mengionkan ion hidrogen dalam asid lemah. Okay, some of heat release, reuse or reabsorb. Okay, to ionize the hydrogen higher ion in weak acid. Okay, so ini yang selalu ditanyalah. And then the next question yang maybe come up juga. Okay, mengapa nilai haba pembendakan? Okay, AgCl. Okay, silver chloride. Okay, antara AgNO3 ya, silver nitrate and NaCl. Okay, sodium chloride adalah sama dengan Ag nitrate, okay, silver nitrate and potassium chloride. Okay, why the heat of precipitation between silver nitrate and sodium chloride is the same with the reaction between silver nitrate and sodium chloride? So what is the reason? Okay, so we can say kerana hanya ion argentum positif dan juga ion klorida saja yang terlibat, okay, dalam tindak balas. Okay, so because the only silver ion and chloride ion involved in the reaction. Okay, so and then you can write juga point, the next point, ion K positif and ion Na positif tidak terlibat dalam tindak balas. So in other words, we can say that bertindak sebagai ion penonton. Okay, ion potassium and ion sodium are not involved in the reaction, so that they act as a spectator ion. Okay, and then another question juga yang maybe come out. Okay, terangkan mengapa propanol lebih baik daripada etanol sebagai bahan api. Okay, kenapa propanol ni lebih baik daripada etanol? Okay, explain why propanol is better than etanol as a fuel. Okay, so the reason from this calculation actually, okay, so this is the formula of etanol, C2H5OH. Okay, so how we can calculate the percentage of atom? Okay, so you have to determine first dia punya relative molecular mass of the etanol. Here is equal to 46. And then carbon atom kita ada 12 darab 2, so that we get 24, and then multiply by 100%. Okay, so that we get 52.17%. Okay, so that is the percentage for the ethanol, carbon in ethanol. Okay, dalam propanol pula. Okay, so propanol we have the formula C3H7OH. Ya. So di sini we have 3 carbon atom, okay? So dia punya RAM 12 darab 3 kan, okay? Dan kita akan dapat 36 dengan dia punya total RMM. So 12 darab 3 tambah dengan hydrogen 7, 16, 1, so we get 60. Okay, so 36 divide by 60 times 100%, so that kita dapat 60%, 60%. So from this calculation, okay, we can say, okay, kerana bilangan karbon per molekul propanol lebih tinggi daripada etanol. Okay, so in other words, 100 karbon per molekul propanol lebih tinggi daripada etanol. Okay, so dari mana kita dapat? So by doing this calculation lah, okay, daripada sini. Okay, we can see the percentage of carbon per molecule propanol is higher than percentage of carbon in ethanol. Okay. So, next point kamu boleh tulis. Okay, apabila semakin bertambah bilangan atom karbon per molekul, semakin meningkat haba pembakarannya.
Okay, when the number of carbon atom per molecule increases, the heat of combustion also increases. Okay, and then another point. Okay, boleh juga tulis. Semakin banyak haba terbebas apabila semakin banyak bilangan mol karbon dioksida dan air yang terhasil. Okay, the higher heat release when more number of mol carbon dioxide and water are produced. Okay, so that is the point. And then one more question yang juga boleh ditanyalah. Okay, terangkan sebab mengapa nilai haba pembakaran yang diperolehi daripada eksperimen kurang daripada nilai sebenar. Okay, so ini haba combustion. Biasa bila buat eksperimen memang tak sama dengan nilai yang kita dapat. Okay, selalunya adalah kurang daripada nilai sebenar. Okay, explain. Kita kena explain. Okay, kenapa? Okay, kenapa sebab sebahagian haba terbebas ke persekitaran. Okay, some heat is released to the surrounding. And you can say juga sebahagian haba diserap oleh bekas cuprum, okay, yang kita guna dalam eksperimen. Okay, some heat is absorbed by the copper. Okay, ataupun poin yang lain juga kita boleh bagi berlakunya, okay, pembakaran tak lengkap ataupun incomplete combustion occur. Okay, dia berlaku pembakaran tak lengkap, so that's why the value is not the same with the actual value. Okay, so that is I think that's the question yang terlalu ditanyalah. Okay, and then I just want to share the experiment. Okay, so maybe Cikgu Patrick nanti dia akan bagi detail lah macam mana mau tulis, ha? Sebab I go through cepat sajalah. Okay, untuk to determine the heat of precipitation of silver chloride, okay, and the magnesium carbonate. Okay, so what is the important thing di sini adalah the materials and the apparatus that we use for this experiment. Okay, and then di sini juga dia ada bagi operational definition, okay, for this experiment to determine the heat of precipitation of silver chloride and magnesium carbonate. Okay, so maybe Cikgu Patrick nanti akan discuss dengan lebih detail lah. So, the procedure of this experiment untuk menentukan haba pemendakan silver chloride, ha, argentum chlorida. Okay, first tengok dia punya procedure di sinilah. Okay, the procedure here. Okay, measure 25 cm cube of 0.5 mol decimeter per cube of silver nitrate solution. And pour it into a polystyrene cup. Okay. Tadi ada yang saya ternampak dalam chat. Ada yang tanya. Okay, mestikah kita mau tulis this one? Okay, the volume and the concentration ni. So, mesti tulislah. Okay, the volume. Okay, quantity. Okay, quantity and the concentration of the solution we use. Okay, mesti bagilah. Okay, and then put the thermometer into the solution and leave aside for 2 minutes. Okay, record the temperature of the solution. Okay, and then we measure another solution. Okay, sama juga mesti mention dia punya volume and the concentration. So, which is we use sodium chloride solution and pour into the another polystyrene cup. Kita tuang lagi ke dalam cawan polystyrene yang lain. Okay, and then kita kena letak juga thermometer untuk ukur. Okay, temperature untuk sodium chlorida. Okay, chloride. Okay, and then pour the sodium chloride solution quickly. Okay, quickly and carefully into the polystyrene cup containing the silver nitrate solution. So, this is the diagram lah. Okay, ini adalah gambar aja dia. Okay, so biasanya okay, you can remember easily using the diagram. Okay, and then cover the polystyrene cup and stir the mixture using the thermometer. Okay, and then record the highest temperature of the mixture. So, we can repeat this step 1 to 8 by replacing silver nitrate solution with magnesium nitrate. Okay, maybe we can use sodium chloride with, kita akan replace dengan sodium carbonate solution. Okay, this is the precipitation. Okay, haba pemendakan. Okay, the next satu lagi I just want to share. Okay,
determine and compare heat of neutralization between acid and alkali, okay, with the different strength. Okay, so the heat of neutralization between strong acid and strong alkali and weak acid and with a strong alkali, dia tidak sama. Okay, so dia less than strong dengan strong, tidak sama dengan weak dengan strong. Okay, so this is the problem statement. Okay, does the reaction between acid, strong acid and strong alkali produce, okay, a higher heat neutralization when compared to the reaction between a weak acid and strong alkali? Okay, so biasanya problem statement kita dalam bentuk WH question, dalam bentuk soalan lah. So our hypothesis di sini, the reaction between a strong acid and strong alkali produce a higher heat of neutralization than the reaction between a weak acid and a strong alkali. Okay, so that is the hypothesis. Okay, and then di sini you, maybe you can focus with the variables. Okay, maybe ask in paper 3 lah, biasa dia akan tanya dalam kertas 3. Okay, the manipulated, okay, responding, and then the fixed variable. Okay, so this is the materials. Okay, we use strong acid, weak acid, and strong alkali and weak alkali. And of course, we need to use polystyrene cup. Okay, so sometimes the question may ask juga. Okay, kenapa kita guna polystyrene cup? So yesterday, I already explained to you the reason. Okay, so this is the procedure lah. Okay, just simple punya procedure. Step by step, measure and pour. Okay, so sama juga you have to mention this one, the volume and the concentrations of the acid. Okay, mesti mention measure and pour the sodium, okay, into another polystyrene cup. Then put a thermometer into each the solution and record the initial temperature. So must record the initial temperature. Suhu awal kedua-dua acid dan juga alkali itu mesti direkod pada mulanya. Okay, then barulah kita pour the acid carefully, okay, into the sodium hydroxide solution ke dalam larutan alkali kita. Then we stir. Okay, stir the mixture and then record. Okay, the highest temperature and repeat this step 1 to 6 by replace hydrochloric acid with ethanoic acid. So which is the weak acid. Okay, so this one may come out lah. Okay, you may be, if the essay, maybe you going to focus on the procedure and then the material lah kalau dia keluar essay. Okay, and then okay, what else? Okay, I think that I just want to share only this thing. Okay, maybe Cikgu Patrick can continue lah for the paper 3. Okay, more to the paper 3. So, okay, for the next Tuesday, okay, very well, okay, related to this topic. Okay, actually this topic is not very hard. Dia tidak sangat susah. Okay, dalam fizik pun kita ada, kamu ada belajar juga. So, I'm sure that you can answer this question if come out, okay, this Tuesday. So I think that's all for me. Thank you very much. Okay, thank you Cikgu Eva, perkongsian yang begitu hebat, begitu bersemangat sekali ya anak-anak. So seperti mana Cikgu Eva dah sebut tadi, soalan thermochemistry, soalan sebenarnya senang saja, dia tak susah, dia ada kaitan dengan kiraan lah. Biasanya kalau keluar dalam soalan struktur, saya gurau dengan murid saya, kalau soalan struktur 10 markah, kamu boleh bertapak 11 markah. Sebab senang, boleh jawab semua. Cuma di sini saya nak tambah sedikit berkenaan dengan thermochemistry ini. Ada dua perkara yang selalu calon buat kesilapan. Iaitu yang pertama berkenaan dengan mengapakah cawan polystyrene tu digunakan. Kamu tak boleh kata untuk apa? Avoid ya, avoid heat loss tu tak boleh. Kena sebut apa? Reduce heat loss to the surrounding. Itu yang pertama. Lagi satu yang kedua ialah tentang suhu. Okay, sebab you selalu biasa dengan suhu awal, suhu akhir kan, right? But for thermochemistry, you don't use the term suhu akhir. You don't use the term final temperature. You guna apa?
either you cakap suhu tertinggi ataupun suhu terendah, suhu maksimum ataupun suhu minimum. Remember, don't use final temperature in thermochemistry lah. Yeah. Okay, so mungkin Cikgu Patrick ke, Cikgu Dr. Mariam ke nak tambah apa lagi daripada tajuk-tajuk yang kita bincangkan tadilah. Kalau tak ada, saya nak jemput Cikgu Patrick. Cikgu Patrick, share screen. Okay, so sebentar itu, mic on lagi mic. So nanti Cikgu Patrick dan juga Cikgu Bear, Cikgu Bear tak masuk lagi. Cikgu Patrick akan berbincang, akan berkongsi dengan anak-anak berkenaan dengan kertas tiga. Ha. Kertas tiga itu walaupun dia 50 markah sahaja ya, tapi anak-anak jangan lupa 58 markah itu maksudnya membawa 25% tau. So agak penting jugalah. Lebih-lebih lagi soalan yang kedua. Soalan yang kedua tu ada 17 markah. Cikgu Bateri, saya tak nampak share screen lagi. Okay, sekejap. Okay. So sementara itu kita cerita sikit. Dr. Mariam mungkin kalau nak tambah boleh. Kertas tiga ingat ya. Dia ada biasanya lah setakat ini selalunya keluar dua soalan. Soalan pertama soalan struktur iaitu 33 markah. Soalan yang kedua soalan yang design eksperimen tu kan 17 markah. Jadi 17 markah itu penentuan lah. Sama ada kamu boleh dapat A plus, itu memainkan peranan yang sangat penting. Okay, tetapi jangan risau walaupun dia 17 markah, bukanlah 17 markah itu kamu tak boleh jawab langsung. Kamu hanya contohnya, kamu kalau contohnya hipotesis. Satu ayat saja, contohnya the higher the temperature of sulfuric acid, the higher the rate of reaction. Itu saja satu ayat, 3 markah dalam tangan. Ya? Yeah? Lepas tu apa lagi? So kalau kertas tiga sudah tentu kamu perlu tulis tentang, kamu kena tahu tentang problem statement. Jangan lupalah akhir problem statement tu kena ada tanda soal. Okay, hai Cikgu Bear dah masuk dah. Okay. Tunggu Cikgu Patrick, dia ada sikit masalah tentang okay baru masuk tadi. Okay, Cikgu click the height bottom there. Perkataan height bawah. Sebelah stop sharing it. Okay, and then enlarge the view. Besarkan lagi. Okay, jadi kita akan menjemputlah Cikgu Patrick dan juga Cikgu Beck untuk meneruskan bercerita tentang tiga, dan mungkin ada masa kita akan cerita tentang gambar raja sedikit lagi ya. Okay, the floor is yours. Dipersilakan. Okay, terima kasih Cikgu Lee ya. Okay. So, okay, jadi slot saya ni adalah tentang paper tree ya. Okay, paper tree. So, serasa paper tree ni kalau kita nak fokus apa tips yang kita perlu buat dalam paper tree ni ialah kemahiran kamu macam mana menjawab setiap skill, the science process skill dalam paper tree. So paper tree ni dia memang bukan fakta, dia bukan macam aplikasi of everything. Minta maaf Cikgu Patrick. Cikgu Patrick, boleh tak Cikgu besarkan lagi sikit? Sekejap lah. Okay. Okay. Jadi saya teruskan ya. Okay. So dalam kemahiran proses science skill ni, saya dapati kebanyakan student when come to this operational definition, iaitu definisi secara operasi. Jadi dia macam dia agak buntu. So dia rasa how I gonna write to get the score 3. Macam mana saya boleh tulis supaya boleh dapat score 3. So bila you buat definisi secara operasi ni,
saya rasa pelajar tak perlu panik. Dia ada kemahiran dia untuk menulis ni. So kemahiran dia adalah you just please take note. You just make sure that you ada tulis dua kriteria ini. Dua kriteria ni. The first criteria is what should be done. Apa yang dibuat. Second criteria is what is observed. Kalau kamu ada menulis kedua-dua kriteria ini, jadi memang you boleh dapat skor 3. Kalau you hanya menulis salah satu saja yang betul, maybe what is observed betul, tetapi what should be done tu tak betul, jadi you pun boleh dapat skor 2. Jadi kita try our best for this operational definition, aim for the score 3. Kalaupun kalaupun tak dapat score 3, we also can get score 2 as one, asalkan one of the criteria is done. One of the criteria is done. Okay, kalau kita tengok past year question ni, SPM 2019 is about the vulcanized rubble. Okay, vulcanized rubble. Let's say before the 50 gram weight is hung, okay, the length is like this. During the 50 gram weight is hung, jadi dia punya rubber elongated, dia memanjang. Lepas tu, after the weight is removed, adakah dia boleh tak? Boleh tak dia balik ke tempat asal dia after the weight is hung? Jadi kamu mesti ukur dia punya sentimeter ni. Okay, so soalan dia akan tanya lah, what is the operational definition for the elasticity of the rubber? What is the operational definition definition for the elasticity of the rubber? So kalau pelajar hanya jawab salah satu saja yang betul, what is observed, then it is the elongation of rubber strip, maka you boleh dapat skor 2. Tapi untuk dapat skor 3, you need to do combine what is observed and what is done. Okay, so what is observed is you have an elongation or the length of the rubber strip return to its original length after the weight is removed. Okay, after the weight is removed. So you combine. Bila you combine, you tulis macam ni. When the weight is hung and removed, extension or elongation of the rubber strip occurs. So kamu sudah dapat skor 3. Boleh nampak? So apa? So kriteria yang pertama is what is done. So kamu dah tulis when the weight is hung and removed. So what is observed? Ialah ada extension or elongation of the rubber strip occurs. So bila you gabung kedua-dua ni, you dah dapat skor 3. Boleh. Okay. So let's say we do this one. Okay. This is the apparatus set up to investigate the electrical conductivity of ionic and covalent compound with the same concentration. Yeah. Saya besarkan lagi. Okay, with the same concentration. Okay, kalau kita tengok, okay, apparatus set up ni, apa yang you nampak, you ada nampak, there is a gelombong gas. Gas bubbles is released at the set 2 and the set 3. Okay, or you also can see the needle of the emitter deflect as well. But if you look at the set 1, if you use covalent compound like ethanol, you didn't see there is a gas bubbles and that the needle of the emitter does not deflect. So bila dia cakap state the operational definition of electrical conductivity, so ingat you mesti letak dua criteria. Masa ingat apa yang dua criteria tu? Okay, so what is done? What you do, kan? So what you do ialah apa? So ini dia. When the two electrodes
is immersed in the solution ataupun electrolyte ataupun ionic compound in aqueous state. Inilah what you do. So di sini ammeter shows reading ataupun gas bubbles is produced pun boleh. Gas bubbles is produced pun boleh. Okay. So yang ayat ini adalah what you observe. Jadi you just combine these two criteria, then you can get the score 3 for the electrical conductivity. So jadi di sini budak, kalau kamu nampak soalan operational definition, ingat the tips yang saya cakap tadi, please you must know what you have done. Okay? And what you have observed from this experiment. So you combine together. Tak kisah what you observe dulu ke, what you done dulu ke, tak kisah. So you just combine, you can get the score 3. Okay ya. So inilah tentang operational definition. Okay, saya nak pergi ke proses yang the skill yang lain. Okay, the skill yang lain seperti variables. Okay. Okay lah. Okay. Ah, okay, tentang variable ni. Okay. Alright. Okay, so how we gonna to write a very correct variable? Okay, saya besarkan sekejap. Okay. So how you gonna to write a correct variables? Okay, to get a score 3, of course you need to get all the correct variable, all the correct variable. If one variable is wrong, then you only can get score 2. Okay, so we must aim to the score 3. So macam tadi SPM 2019, tadi soalannya adalah tentang vulcanized rubber and unvulcanized rubber kan. So manipulated variable, you need to write vulcanized and unvulcanized rubber. Ataupun you boleh hanya tulis types of rubber saja. Types of rubber ini. Okay, boleh ya. Ataupun rubber X and rubber Y. Kalau dia ada label rubber X, ada label rubber Y, then you boleh tulis rubber X and rubber Y. So responding variable ni, dia boleh suruh kamu tulis sama ada what you have read, what are the things that you measure. Okay, so from the vulcanized and unvulcanized rubber experiment tadi, so what are the things that you need to measure is the change in the length of rubber before and after 50 gram weight removed. You tak boleh hanya tulis responding dengan length of rubber, tak boleh. Length of rubber, kerana length of rubber is too general. Okay, so sebenarnya kita nak tengok elasticity. Elasticity, you need to see the change in the length before and after the weight is removed. Baru you boleh dapat betul. And if you don't want to write the something that are very specific, then what are the things that you measure? So you can come to a variable that what you want to study. So what you want to study, you study is the elasticity of the rubber. So you investigate elasticity of rubber. So elasticity of rubber is your responding. Also can. Okay, jadi bila you nak tulis responding rubber, dia boleh satu perkara yang you mau measure. Kedua, perkara yang you nak investigate in general form. Okay, what you want to investigate, you investigate elasticity of rubber, dia boleh terima. Okay, so when it comes to fixed variable ni, saya sangat galakkan, encourage the student to write the answer more than one. Okay, dalam paper 2 ni, kalau kertas 2, kita memang tak galakkan student to write more than one because there are the terms wrong cancel right in kertas 2. Tetapi in kertas 3 ni, dia kertas 3 dia macam nak membantu pelajar. Bila dia nak membantu pelajar,
there are other terms, wrong, cancel, right, and paper three. So when it comes to fixed variable, saya memang sangat galakkan pelajar tulis jawapan lebih daripada satu. Macam ni, kita nampak a mess of wet, you boleh fix. Ataupun you fix wet. Macam tu. Alright, okay, so yang ini adalah ionic compound and covalent compound tadi. Okay, so type of compound boleh, ataupun you list out all the names of the compound. Ethanol, lead-to-nitrate solution, sodium chloride solution, ataupun responding ialah ammeter reading, ataupun the production of gas bubbles, fixed variable, type of electrode. Okay, ataupun number of battery pun boleh, concentration of the solution pun boleh. Okay, so the last thing I also want to for me, I also want to tell you about the hypothesis. Hypothesis ni pun sangat penting. The last one, hypothesis. Okay, saya besarkan sikit. Okay, yeah. Okay, so when it comes to like hypothesis in 2019 about the vulcanized and unvulcanized rubber, bila you sudah tahu you punya manipulator ialah vulcanized and unvulcanized rubber, and your responding is your elasticity of the rubber, then you can write your correct hypothesis like this score tree. You lihat yang score tree ini. Vulcanized rubber is more elastic. You lihat score tree ni. Vulcanized rubber is more elastic than unvulcanized rubber. Ini yang betul. Okay? Score three. Yang score two ni, vulcanized rubber is more elastic. Itu score two. Kerana you didn't make a full complete comparison. More elastic dengan siapa? Because the manipulator variable is vulcanized rubber and unvulcanized rubber. So you must list the two type of rubber when you want to make a comparison. Okay? So yang ini pun sama. When it comes to ionic compound and covalent compound. So your manipulator variable is your types of compound, like ionic compound and covalent compound. Your responding variable is electrical conductivity. So when you make a comparison, you can write ionic compound can conduct electricity, but covalent compound cannot conduct electricity. Ini you pun boleh buat macam ni, okay? Or in other way around, you boleh buat macam hypothesis di mana dia ada relationship di mana how this manipulator variable affect the responding variable. So how this manipulator affect this responding variable, you boleh tulis macam when the size of calcium carbonate is smaller, size of calcium carbonate is your manipulator variable. Responding variable is your rate of reaction. So how this manipulator variable affect this responding variable. So you can write when the size of calcium carbonate is smaller, then the rate of reaction increases. Okay, same goes to this one. When your manipulator variable is concentration of hydrochloric acid, then your responding is product at the anode. So you can write like this. Okay, when hydrochloric acid with a high concentration is electrolyte, chlorine gas is produced. Okay, belum lagi ya. You mesti tulis lagi when the hydrochloric acid with a low concentration, with a low concentration, oxygen gas is produced at the anode. So you make a comparison. Okay, same goes to this one. Manipulator variable copper and bronze. Responding is a hardness. Then you make comparison. Bronze is harder than copper. All right. So when it comes to this one, electrochemical series, if your manipulator variable is the position of different metal, your responding variable is the potential difference. So how you make a relationship? The further the position of two different metal in the electrochemical series, the higher is the potential difference. Okay? So inilah beberapa cara you boleh buat hypothesis asalkan you ada relate your manipulator variable dengan responding variable. Either you boleh buat comparison satu
Yang kedua, how the this manipulator variable affect this responding variable. Boleh ya? Okay. So inilah a tip untuk saya macam mana you boleh score operational definition in score 3, variable in score 2, hypothesis in score 3. Okay. So saya harap paper 3 ni saya harap boleh membantu pelajar di sekalian di sini ya. So this is all from me. So for the planning experiment, I will pass to my rakan saya yang the next rakan saya untuk buat presentation. Okay, thank you. Okay, terima kasih Cikgu Patrick ya atas perkongsian tentang yang baiklah tentang cara-cara ataupun tips-tips nak menjawab kertas 3 dengan baik dan dapat skor yang tinggi ya. Okay. Cikgu Bear dah share Cikgu Bear, you share the word. You share word, don't share screen. Okay. Sedang menunggu itu. Dr. Mariam akan nak tambah ke apa ke tentang kertas 3? Saya sudah mute. Okay, dalam kertas 3 ni, biasanya kalau saya nak ajar pelajar macam mana nak menulis, okay, nak menulis problem statement, kan, biasanya kita akan tengok the aim of the experiment. Misalnya, dalam soalan MRSM kan, contohnya dia kata experiment, dia kata diagram shows two sets of experiment to determine the heat of displacement conducted by a student. Maknanya okay, yang soalan tu maksudnya daripada aim tu kita dah boleh keluarkan problem statement because dekat situ kita akan nampak dah ada dia punya variable, responding variable di situ. Misalnya katakanlah dalam thermochemistry, heat of displacement itu dia punya responding variable. Manipulative variable, kita akan dapat variable daripada eksperimen 1 dan eksperimen 2. Okay. So, bila kita nak menulis variable tu, contohnya manipulative variable, contohnya heat of displacement, kita akan tulis terus kepada metal yang kita guna untuk displace. Misalnya zinc powder and magnesium powder. Kemudian pergi pula kepada responding variable. Biasanya saya terus kepada heat of displacement. Okay, kalau temperature change ataupun perubahan suhu, perubahan suhu tu adalah measurement kan? Kita akan gunakan perubahan suhu tu semasa kita menulis operasi definition, operational definition. Sebab definition operasi lebih kepada measurement. Okay. Apakah dia punya constant variable? Constant variable di situ kita tetap menggunakan larutan kupron 2 sulfat kan? So kita terus tulis larutan kupron 2 sulfat sebagai constant variable. So apabila kita dah betul 3 variable tu, kita akan mula membuat hypothesis. Okay, biasanya saya ajar pelajar adalah saya ajar pelajar supaya menggunakan ketiga-tiga variable. Kita main-main tiga-tiga tu untuk keluarkan hypothesis. Misalnya, hypothesis kita ada dua logam, magnesium powder dengan zinc powder. Maka kita keluarkan dua hipotesis lah, iaitu contohnya when magnesium powder react with copper to sulfate solution. Copper to sulfate solution tu adalah constant variable kan? Betul tak? Okay, heat of displacement responding tadi is higher. And then zinc pula, zinc powder kita buat second hypothesis. Apabila zinc powder react dengan copper to sulfate, copper to sulfate tu adalah constant variable, the heat of displacement is lower. So you play with all the three variable, tak tinggal langsung. So kita akan dapat hypothesis yang sangat cantik, dan hypothesis tu mesti tulis untuk setiap manipulative variable. Begitulah saya tekankan kepada anak murid saya. Okay, kemudian operational definition is what you do and what you observe. What you do is what you really do in the experiment. Contohnya, tadi you ambil magnesium and zinc added into copper to sulfate. But here, sebab kita nak buat general kan,
kita boleh pilih sama ada kita nak tulis magnesium dengan copper to sulfate saja ataupun zinc dengan copper to sulfate saja. Macam mana nak define heat of displacement contohnya. So heat of displacement is what you added magnesium into copper to sulfate. What you observe, tadi baru kita bagi temperature change tu kan. And then kita kena ingat heat of displacement dia mesti melibatkan 1 mole of copper from the copper to sulfur displace. Okay ya? Eh? Okay, itu cikgu Bear. I'm trying now. Okay, sudah? Dapat? Tapi you punya file tak buka lagi. Eh, okay, I go again. Macam ni senang je, you share yang first one. You terus click on screen. Okay, you choose share screen, entire screen. Click entire screen. Okay, I already click. Wait, I share again. Entire screen. Okay. Entire screen. So, share screen. Okay. Screen, so, I click entire screen already. Okay, click. Lepas tu? Click entire screen tu saja. Okay. Then I masukkan. Okay, then you terus pergi. You don't do anything already. You go to your file. Your PDF file. Okay, I'm looking now for, I have to open my laptop lah. And look for it now. Wait ah. You open again lah. Because this time I close already. Okay, I open again. Yes, correct. Just open it. So now I open. Can see now? Can make it bigger. Okay. I'm going to backward the essay one because the essay is the last part lah. Listen. Click the full screen first. The square there. Make it full screen first. On top. Top there. Okay. I make full screen now. Okay. Full screen. And then baru tambah to make it. Okay. Saya sekarang mula. Saya akan bincang mengenai paper 3. Ini yang forecast tapi ini bukan ramalan lah. Okay, ini hanya forecast saja untuk soalan essay. Okay, so ini adalah satu contoh soalan essay untuk paper 3. Nah, di sini kamu kena baca soalan dengan baik-baik. Alright, okay, di sini. Jadi di sini inilah tujuan kamu, membandingkan habar penyesaran. Okay, dan perlu menggunakan satu lagi logam. So di sini biasanya diberi satu logam saja. Jadi di sini di atas sana diberi zinc. Kemudian pelajar perlu gunakan satu lagi logam. Okay, untuk membandingkan. So seperti biasa kamu akan ditanya penyertaan masalah. Problem selalunya ialah soalan. Okay, semua pembelian ubat ada 3. Hypothesis. Okay, ini bahan dan radas boleh campur. Tak payah asingkan. Prosedur, kamu boleh pakai air aktif. Dan data, jangan tulis dia punya keputusan sebab ini adalah merancang. Jadi kita mulai dengan ini ya. Okay, so here. Okay, so inilah contoh jawapan. Okay, ya. Okay, now. Problem statement. Okay, di sini. This is in English. So saya akan tunjukkan dalam BM lah. So boleh nampak lah. So problem statement. Untuk soalan kertas 3 tidak payah direction. Yang kita tahu ialah ada 2 pembelian ubah. So kamu kena tambah magnesium dengan zinc. Pembelian ubah manipulasi. So kalau dia nak bandingkan 2 bahan, kita pakai does. Adakah? Kalau dalam bahasa Malaysia, adakah? Adakah magnesium atau zinc mempengaruhi nilai? Inilah habar penyesaran. Inilah pembelian ubah gerak balas. Okay, does the reaction of magnesium with copper to sulfate solution ini produce a higher heat of displacement. Inilah skor 3. So, effects pun boleh dipakai sebab ini mempengaruhi. Ini tak payah direction, tak macam hypothesis. Okay, tapi kalau kamu buat secara jenis logam, kamu hanya dapat skor 2. So, kalau mau skor 3, mestilah spesifik. Okay, dan kalau kamu tulis to compare, itu macam tujuan untuk membandingkan, kamu dapat skor 1.
Okay, ini adalah skor secara am saja. Okay, so yang penting ialah kamu kena tulis pemboleh ubah manipulasi yang berspesifik dengan pemboleh ubah bergerak balas dan dia mesti bentuk soalan. Adakah kalau eksperimen seperti yang banyak pemboleh ubah macam suhu dengan kadar tindak balas dan kamu kata bagaimana suhu mempengaruhi kadar tindak balas? Okay, how does the temperature affect the rate of reaction? Tapi kalau kita nak bagi dua, does. Okay, adakah lah. Kemudian kalau manipulasi, boleh manipulasi seperti yang dibincang oleh Dr. Mariam, kita tulis saja kedua-dua, zinc dan magnesium. Kamu boleh tulis jenis logam, tapi saya rasa lebih baik tulis bahan yang digunakan. Then, pemboleh ubah bergerak balas ialah heat of displacement atau haba penyesaran. Okay, so tiga-tiga ini kalau lengkap. Dan kemudian kamu kalau nak kita guna kupon sulfat, kita perlu bersama-sama tulis isi padu dan kepekatan. Mesti hand in hand bersama-sama. Jangan tulis isi padu saja. Kena tulis juga kepekatan. Kupon dua, larutan kupon dua sulfat. Seterusnya hipotesis. Hipotesis kita ada direction di sini. Now, reaction of magnesium with copper 2 sulfate produce a higher. So, dia ada direction. So, tindak balas antara magnesium dengan copper 2 sulfate akan menghasilkan haba penyesaran yang lebih tinggi berbanding dengan tindak balas antara zinc dengan copper 2 sulfate. So, we have 2 MV, we have 1 RV and we got direction. Itulah hypothesis. So, kalau kamu tak ada direction macam ni skor 2, tak ada direction. Okay? Kamu hanya tulis satu saja, 1 MV saja. Okay, so kalau mau tulis dengan lengkap untuk mendapat skor 3. So tujuan kamu, paper 3 ialah satu kertas yang boleh membantu kamu lulus, berjaya, cemerlang dan sebagainya. Tapi kena tulis dengan lengkap. Okay, bagi bahan dan peralatan, kamu boleh combine atau kamu boleh separate. Tapi yang pentingnya, peralatan yang penting mesti ada. Contohnya, magnesium powder, zinc powder. Sebenarnya, boleh kena tulis keadaan fizikal yang digunakan. Dan perlu tulis dia mereka pekatan. Contohnya, larutan kupon 2 sulfate, 1 mol per desimil padu. Dan peralatan yang digunakan ialah plastik cup, thermometer, spatula, Michelin cylinder and so on. Okay? So, maka akan berdasarkan kepada bilangan alat dan bilangan bahan kimia yang ditulis. So, maka skema maka akan berubah-ubah. Tapi biasanya peralatan yang ada yang boleh menyebabkan tidak balas berlaku. Kalau tak, kalau kekurangan satu bahan, mungkin akan dipotong maka. Kemudian untuk prosedur. Nah, kamu boleh lukis gambar raja untuk membantu kamu melukis prosedur. Tapi kamu tak akan dapat markah. Dia hanya membantu kamu untuk kalau kamu lupa tulis satu bahan, kamu boleh label kan. Tapi kadang-kadang markahan diberi untuk satu bahan saja. Contoh kamu label ni zinc, kamu lupa tulis zinc. So kalau pemeriksa tengok ni, bolehlah bagi markah. Dan juga kuprum sulfate, okay? Dan sebagainya. So sebenarnya gambar raja membantu kamu untuk menulis prosedur. So dengan melihat gambar raja ni, kamu boleh tahu apakah langkah pertama. So langkah pertama di sini, okay ya. So you see, measure, ukur. Okay, ukur kamu perlu simpan kuprum 2 sulfate dalam dalam itu cawan polystyrene. So mesti ada isi padu, mesti ada kepekatan. Nah, isi padu cukup untuk simpan dalam polystyrene cup. Okay, jangan letak 100, 200 kan? Kalau you punya cawan itu kecil. Dan kepekatan antara 1 sehingga 2. Okay? So, kamu simpan dalam polystyrene cup. You pour the copper 2 sulfate in the polystyrene cup. Okay, in the polystyrene cup. So, langkah pertama kamu measure. Kemudian kamu pour. Then, kamu kena measure initial temperature. Suhu yang suhu awal. Initial ialah suhu awal. Kemudian kamu tambah satu spatula magnesium powder quickly dengan cepat. Okay. Kemudian kamu kacau campuran yang tertinggi. Dan kamu boleh ulang step langkah 1 dan 6 menggunakan zinc untuk mengganti repeat step using zinc replacing magnesium. Oh, tadi ialah di sini ialah magnesium powder. Sebenarnya boleh kamu mula dengan zinc dulu. Kemudian magnesium lah. Okay. So, inilah stepnya. So,
maka pun akan diberi berdasarkan langkah yang ditunjukkan. Kalau langkah yang full, dapat 3 markah. Kalau kekurangan 1-2 langkah yang penting, maka 2 markah. Okay, bergantung kepada skema pemarkahan. Walau bagaimanapun, kamu boleh pakai ayat aktif, tapi yang penting ialah mesti tunjuk isi padu, mesti tunjuk kepekatan dan mesti tunjuk langkah yang penting. Okay, alright. Dan untuk penjadualan data, okay. Sebiasa, kamu tulis PM di sini, manipulasi. Okay, magnesium, zinc. Dan you write initial temperature. Jangan lupa unit. Unit penting. Tak ada unit potong markah. So, ini gambar tabulation data hanya 2 markah. So, biar dia ini kosong. Okay, tak payah tulis apa-apa. Okay, so kalau kamu tulis ini, kadang-kadang kalau kamu tulis ini tanpa unit, okay, alright. Atau kamu tulis final temperature, yang salah itu. Bukan final. Highest temperature. Highest. So, ini salah konsep. Okay, must be the highest temperature. Okay, so sekarang saya sudah share paper 3. Alright, dan saya mau keluar dari sini. Dan saya akan cuba share satu lagi bahan yang saya nak share. Boleh saya share ke? Sekarang saya mau cuba share lagi, dua lagi bahan. Okay, boleh. Just keluar sini, you terus buka file itu saja. Okay, I going open my file again. Okay. Open the file. Cari saya punya file dulu. Okay. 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 So where is the diagram? Saya cari dulu di sini. Saya share raja-raja yang kamu perlu tahu di sini ya. Okay, sekarang saya open. Okay, sekarang nampak? Can see? Dr. Lee, can see? Yes, can. Okay, good. Can. So, ini ya, ialah semua eksperimen raja yang kamu perlu belajar untuk sukatan KBSM tingkatan 4. Okay, so dengan melihat gambar raja, kamu tak ingat eksperimen yang kamu perlu tahu. Okay, ini saya share daripada kawan-kawan. Okay, saya dapat dari kawan-kawan. Okay, ini empirical formula. Ini reaction alkali with water. Okay, so mana tahu, kita tak tahu mana-mana gambar raja akan keluar dalam SPM. Okay, so nanti anda boleh print out lah sendiri. Okay, alright. So this one, the cell. Okay, ini kadang-kadang kamu disuruh untuk melukis gambar raja. Okay, so tadi Dr. Lisa beritahu, gambar raja hanya tulis lukis dengan lengkap berfungsi. Okay, ada kaki retort dan penunjuk bansen kamu ganti dengan anak panah. Okay, tulis panaskan saja. Okay, so these are all dalam sukatan KBSM anda. Okay. So kalau kita mahu belajar express, kamu lihat gambar raja, kamu kena faham konsep dia. Okay. So this is for carbon compound. Semalam saya share di sini. Okay, dehydration of ethanol, oxidation of ethanol. Okay, alright. Transfer electron, the YouTube, very famous. Okay, ini peresteran. Okay, dan ini ialah dia penyediaan garam larut untuk natrium, kalium, amonium. Ini penyediaan untuk garam larut yang bukan natrium, kalium dan amonium. Okay. Ini ialah untuk garam yang tak larut. Ini ialah atom-atom yang kamu perlu tahu. Okay. So seterusnya saya akan share satu lagi slide ya. Okay. Ini slide yang terakhir yang saya nak share sebenarnya. Yang ini ialah slide, okay, jawapan daripada pelajar saya di mana kita belajar daripada kesilapan. Okay ya. Okay, so now Dr. Lee, can you see? Boleh nampak sekarang? Yes, can. Hello, boleh nampak? Boleh. Good. Now, this is what we call wrong cancer, right? Di sini, untuk paper 2 saja. Kadang-kadang kita semasa ujian, kita terlalu
apa kita kita terlalu apa itu mungkin kita punya perasaan mungkin takut ke atau risau, so kita lupa. So apabila kita tulis jawapan, jangan bagi dua jawapan, satu salah satu betul. Penyemak tak akan tengok kedua-dua. Okay, dia kan dia tak boleh baca yang mana betul. So kalau dia tengok satu salah satu betul, so it's wrong cancel right, satu tolak satu jadi kosong. So sayang kamu kan hilang markah. So kalau kamu tak biasa dengan jawapan, tulislah pada kertas rough paper or kamu mesti padamkan dia atau cancel. Ini tanya lain jawab lain. Kalau dia minta jenis Zara, dia tulis H2O. Itu bukan Zara. Zara ialah molekul. Okay, so ini juga kalau ditulis keadaan fizikal pula. Dan ini kalau diberitahu nama satu unsur, dia beri formula. Betul, tapi salah kerana dia tak ikut arahan soalan. Okay, dan ini juga ada dua jawapan. Unsur yang wujud sebagai gas atom. Grup kumpulan 18, salah. Tapi organ, argon, betul. So it's what we call WCR. So sila check you punya soalan, jawapan. So kalau ada masa, tolong check. Hati-hati, okay. Ini juga wrong cancer right, okay. So this one, untuk phenolphthalein is pink to colorless atau merah jambu ke tanpa warna. Kena tulis warna sebelum dan selepas. Okay, and this one, tulisan. Tulisan kamu sangat penting. Sekarang you punya kertas akan di-scan. Kalau tak salah saya, di-scan dan dihantar, bukan di-check face-to-face. So, pakai pen yang bagus, yang jelas dan tulisan hendaklah betul dan jelas sebab akan di-scan. Jadi di sini tengok C itu kecil, memang salah lah sudah. Dan tak payah tulis dia punya, sebenarnya tak payah tulis keadaan fizikal. So ini sudah salah kerana huruf kecil. Okay. Ini juga kalau kita nak uji gas hidrogen, we don't say to test. Kita mesti beritahu cara, pemerhatian dan kalau ada inference. Okay. Letakkan kayu uji menyala pada mulut tabung uji. Dia akan menghasil bunyi. Okay, nah ini dia minta formula tapi dia tulis persamaan. So mungkin dia buat kerja kasar tapi buatlah di tempat lain. Nah yang ini, kepekatan elektrolit sebenarnya ialah kuponan sulfate, patut tulis sebelum dan selepas. So biru kepada tanpa warna. Or the blue fade, okay? Tapi mesti tulis warna asal. Ini wrong spelling. Ini ejaan memang satu perkara yang sangat bahaya. Dia menyebabkan kamu hilang markah. Okay? Dan ini juga. Tulis satu sifat fizik tapi dia tulis dua sifat fizik, satu yang salah, satu yang betul, so WCR. Dan berilah nama bukan formula, namakan kation tapi dia diberi formula pula. Dan kayu uji berbara menyala, sila pastikan itu kayu uji berbara untuk gas oksigen, kayu uji menyala untuk gas hidrogen. Ini juga okay, tak payah tulis begitu banyak, hanya tulis dia punya. Masalah di sini ya, kita perlu tulis dia punya nucleus di sini ya, saya beritahu. So ni format tengah. Okay, there's no such thing as neutron number. We have nucleon number, we have proton number. Okay, so this is of course today would like to say prepare apparatus that show the diagram. Actually you don't get marks for that, okay. And then ikatan jangan salah letak macam saya bincang semalam. Okay, ini wrong spelling. Okay, nama mesti betul, huruf mesti besar. Alright, okay ini. Alright, so wrong cancel right. And don't use the word test, use action word. Letakkan, masukkan dan sebagainya. Okay, also don't use it using, okay. And name, okay, you name the cations. Natrium ion, hydrogen ion. Okay, so these are all the mistake. Instead of atom molecule ion, dia tulis keadaan fizikal. Nothing is rate is high, rate is low. No fast, no slow. So kadar yang bahasa adalah lebih tinggi. Jangan guna perkataan cepat. Jangan guna perkataan lambat. Sebab kadar. Kadar tinggi, kadar rendah. Kita boleh kira. Ini light wooden splinter, ini light maksudnya ringan tau. Bukan lighted. Okay? If in English lah. Alright, burn. You don't burn it. You light it. Okay? Reject. Huh? We reject burn atau bakar. Okay? So this one, name all the cations, dia tulis semua. Okay? Ingat, oh, pemeriksa akan pilih yang betul. Tidak. Wrong cancer, right? You get zero. Okay? So glowing. Okay, it's wrong for this one. Okay, and so on. Okay, So this one, they ask for siri homologous, not general formula. Tapi dia bagi general formula. Itu saya kata, kena baca soalan. Alright, ini pun sama. Okay, where's the bond? Bond go to where? Oxygen or hydrogen. Okay, and they ask for ionic equation. They give, you know, chemical equation, which is correct. But sorry, you don't answer what they want. Okay, and this one also.
Okay, energy. Don't forget the arrow, energy. To avoid, like just now we discussed, not to avoid, to reduce. Okay, to prevent also wrong. All right, and this is a beautiful diagram for Sunny. All right, so your work meter is so cantik, right? Actually, you just have to draw two dimensions, okay? Okay, and this one, of course, you must put a nucleus on, remember, and extra electron, okay? And this is the correct one, okay? Okay, so last, I would like to share a last-minute nasihat. So remember the concept. Concept mesti difaham. So kamu kena faham konsep. Boleh tanya PM cikgu kamu sendiri ya, kalau kamu tak faham konsep. Yang penting, you highlight apa soalan minta. Kalau dia minta kation, nama, formula, highlightkan. Bila kamu baca soalan, kena hati-hati. Okay, for E, okay, tolonglah makan makanan seimbang. Jaga kesihatan, makan buah-buahan, mesti cukup tidur. Okay, enough sleep, okay? And M, alright, you memorize the ECS, the C creative fund, the formula, the definition. Whatever you need to memorize, you just memorize. Periodic table, you no need to memorize. Okay, but anyway, it's good to memorize the first 20 elements. It helps you faster. Okay, and then ICT. Yeah, don't forget to revise, looking at all the YouTube from Banker Pechutan, you know. Just revise, okay? It will help you a lot, okay? And show all the step in calculation, like the mole ratio, all right? And think before you write the answer. Please think, okay? Don't write straight away. And Raja Experiment perlu diulang kaji. Tadi saya sudah tunjuk Raja-Rajanya. And yes, you can do it. Pray, doa sebelum ujian. So that's all from me, Madam Bear. All the best for your SPM. Hello, terima kasih Cikgu Bear berkongsi yang baik. Yang ya. Sangat cepat. Ya, ya. Dia cepat dan tepat. Okay. Okay. Cepat, tepat sekali. Okay, so anak-anak semua sekarang ini kita dah sampai penghujung lah. Ya, sepenghujung last lah. Ya, last siri untuk program pecutan akhir kimia SPM bagi tahun 2020 ini. Jadi sebelum mengakhiri sesi ini, mungkin kita punya cikgu-cikgu hebat yang ada dalam talian. Siap ada seorang lagi ke? Cikgu, siap ada siapa? Okey, saya dah masukkan semua. Mungkin boleh apa nak bagi sedikit kata-kata nasihat ke Cikgu Patrick? Kita mula dengan cikgu paling muda di sini. Okay, terima kasih. Okay. So nasihat saya untuk budak-budak di sini, so just what to say, so just be confident and set your higher goal. Of course your higher goal adalah memang grade A lah ya, A plus, A and A minus lah, itu adalah higher goal lah. Okay, so you just do your best. And then make sure you have do your best and selalu berkomunikasilah dengan cikgu-cikgu kamu. Kerana cikgu-cikgu kimia kamu pun adalah cikgu yang memang nak kamu nak dapat grade yang bagus dalam subjek kimia tu. Okay? So jangan panik kalau nampak soalan-soalan yang you tak pernah tengok, tak pernah nampak pun, you just have to relate to the syllabus yang you pernah belajar saja. Okay? Jangan panik because seluruh Malaysia, seluruh pelajar memang akan tengok soalan tu. Tengok pun ada mungkin, tetapi no need to panic. So you just relax to the syllabus yang kita pernah pelajar. There is always ada sangkut paut berkaitan dengan syllabus yang kita pelajar. Okay? So you just think of it. Alright? So saya memanglah wish you all the best and good luck in the SPM. Thank you. Okay, Cikgu Mariam, Dr. Mariam. Okay, terima kasih. Okay, saya kita tinggal lagi lusa je kan exam. Jadi nasihat saya adalah awak tak perlu dah buat latihan. Tak perlu dah buat latihan, tak perlu dah nak study, tengok buku ya. Macam nak hafal satu buku ya. Sekarang ni apa yang awak perlu buat adalah awak tengok balik soalan-soalan yang dah kita buat selama 2 tahun, yang kita dah belajar selama 2 tahun ini. So tujuan kita buat pecutan dan tips ni untuk touch up final. Apa yang cikgu bagi tips tu, tengok betul-betul yang tu and try to practice that particular soalan eh. Bukanlah maksudnya soalan sport ke apa. Kita kena confident. Kita kena confident bahawa kita sudah bersedia. Saya percaya eh, kita dah belajar lebih daripada 2 tahun, betul tak? Semua pelajar mesti dah bersedia lah kan?
Ini paling lama ni pelajar kita, pelajar kimia kita buat persediaan kan. Dan semua guru-guru di seluruh Malaysia saya nampak sangat supported bagi batch SPM 2020. Termasuk memang macam-macam program kita dah buat. Okay, so lastly saya percaya semua anak-anak ini dah ada dah knowledge, dah ada dah dah ada persediaan cukup dah. Cuma last kali kita berdoa lah. Kita berdoa, kita minta supaya pada hari kejadian besok kita sentiasa tenang dan kita sentiasa keluarkan semua apa ilmu kimia yang ada untuk menjawab soalan. Okay, so wish you all the best. All the best, all the best, all the best. Go for A+. Thank you so much. Okay, Cikgu Bear. Bagi sikit lagi kata-kata om, kata-kata semangat. Itu saya sudah share tadi. So all the best lah. Don't worry. Okay, just apa-apa agama you ada, berdoa saja. Ini best yang terakhir. Saya percaya, cikgu percaya memang keputusan kamu tak akan begitu teruk. Sebab saya percaya kamu semua sudah bersedia. So ada tambahan masa dan sebagainya. So just pray for the best. Do your best. And also we teachers also pray for you all. Okay. Okay, sekejap ya. Cikgu sibuk ni nak buat pin komen ni. Okay, so cuba anak-anak lihat di skrin itu. Ada 8 siri yang telah kami cuba sedaya upayalah daripada seluruh Malaysia, ya, negeri Kedah, Kedah, Perak, Kuala Lumpur, Sabah, Sarawak, Perlis, semua ada. Okay, cuba memberikan sedikit perkongsian, membimbing anak-anak. Okay, jadi saya tak banyak cakap lagi lah, semua orang cakap. Cuma di sini saya ingin pesanlah kepada anak-anak supaya serta benda je senang. Betulkan yang biasa, biasakan yang betul. Cara-cara tulis formula kimia, kalau huruf besar mesti huruf besar. Kalau huruf kecil, kena huruf kecil. Kalau besar kamu tulis kecil, habislah mesti salah kan. Formula salah, persamaan salah, nanti kiraan semua salah. Ya. Jadi ingat, betulkan yang biasa, biasakan yang betul. Dan cuba lihat di sini. Yeay! Kami dah berjaya buat 8 siri lah. Siang malam kami berbincang. Ya, akhirnya berjaya. Sekarang ni tinggal countdown saja sehingga kita tunggu 9 Mac nanti. Okay, so good luck. Ya, yeah, good luck dan terima kasih kepada semua guru. Guru hebat kita. Sekejap lah. Cikgu pun dah tak tahu nak klik mana satu dah. Okay. Ini adalah guru-guru hebat yang telah berkorban untuk berfikir lah macam mana nak bantu anak-anak semua. Jadi, okay, terima kasih ni. So, cikgu mintalah murid-murid ya tolong isi link kehadiran tadi. Okay, link kehadiran tadi. Dan berilah sedikit komen. Okey, jap ya. Cikgu nak minta yang masih ada dalam talian ini buat satu benda saja boleh. Boleh buat ni tak? Cuba tulis dekat Padlet tu ya. Jangan left lagi ya. Jap, cikgu nak share screen satu screen. Ni kita buatlah lawak-lawak sikit kan. Takkan semua nak belajar saja. Nanti tension semua. Okey. Ha. Buat relax-relax sikit. Okay, mana dia? Bagi masa sekejap. Oh, I know lah. Okay. Boleh tak tulis dekat sini? Dekat Padlet ni. Tulislah. Klik saja tanda tambah kat bawah ini. Lepas tu tulislah macam-macam. Tapi jangan tulis perkataan yang tak bagus, ya. Boleh guna bahasa kimia untuk tulis tu. Sekejap. Saya tak suka share pakai macam ni. Sekejap ya. Cikgu share semula. Okay. Tulis reflection. Reflection. Kenapa saya tak jumpa yang... Yang ini dekat mana? Stream.
Oh, sebab saya buka dekat tempat yang sama. Sekejap. Eh? Okey, tak apa. You teruskan. Cikgu pegang kamu sekejap saja. Okey, teruskan, teruskan. Saya sedang menunggu anda. Teruskan, teruskan. Okey, sekejap. Eh? Okey. Cuba tulis kat sini. Banyak-banyak kasih tulis. Okey. So, tapi sekarang ni nampak kecil lah. Saya nampak banyak yang dah tulis. Memberi komen-komen yang bagus. Terima kasih. So, itu sahajalah daripada kami ya, cikgu-cikgu ya. Cikgu-cikgu hebat yang sedang ada, masih ada dalam skrin. Sebab cikgu yang lain bukan mereka tak hadir. Mereka hadir tapi mereka bantu di luar. Dan ada juga yang bertugas di sekolah ya. Jadi, sampai ke akhir ni, sekarang ni kita adalah, apa tu, kita ada 4 orang cikgu lah masih berada di sini. Iaitu Cikgu Bear, Cikgu Patrick dan Dr. Mariam. Okay, so anak-anak, bye-bye. All the best. Good luck for your exam. Okay, jangan bawa hati yang... Semoga anda berjaya pada 9 Mac nanti. All the best to you. Okay, last. Bye.